Saya jenayah ni so-called macam dipanggil mini UTC. Mana kita bawa agensi persekutuan ke dalam ke kawasan Stesen 24. Maknanya bertemu terus dengan masyarakat. Ini kali kedua dah kita buat. Pertama di Bukit Subang. Ini yang kali kedua di Stesen 24. Kenapa kita pilih Stesen 24? Pertamanya dia komposisi penduduknya medium to low income. Maknanya daripada kelas menengah ke bawah. So dia mempunyai kepadatan penduduk hampir 10,000 orang. Dah hampir 90 blok low cost dan apartment. Kos sederhana. Dan sebab itu kita pilih Stesen 24 ni. Kita rasa rakyat di sini perlu. Apa masalah mereka yang sudah ada hubung kaitnya dengan agensi kerajaan persekutuan, maka hari ini adalah hari yang terbaik kita datangkan semua untuk memberi perkhidmatan secara darat kepada masyarakat. Hari ini yang kami sumbangan untuk bantuan pada masyarakat miskin seramai 70 orang yang mewakili hampir 15 persatuan penduduk sama ada dia JMB, KRT ataupun persatuan penduduk daripada NGO inilah telah menambahkan mereka-mereka yang kita bagi bantuan pada pagi ini hampir 70 orang. So nilai dia lebih kurang RM200 seorang lah termasuk barangan dan wang tunai. Kita akan kembangkan Sinji Raya ini selepas Hari Raya di kawasan kedua-dua don lah. Maknanya yang pertama kita buat di Don Kota Anggerik, Don Pukul Subang, ini Batu Tiga. Dan kita akan kembangkan lagi di kawasan Don Kota Anggerik, the next one. And then yang juga di Batu Tiga. Yang setiap tahun kita akan terus bergerak dalam program masyarakat. Mana kita libatkan semua agensi dan persatuan penduduk pun kita dapat kerjasama daripada semua pihak untuk menjayakan program inilah. Dan saya melihat inilah satu cara untuk saya menyampaikan hasrat kerajaan pusat di mana saya lihat kebanyakan kawasan dalam Parlimen Shalam ni, khususnya kawasan rumah kos rendah, saya rasa dah perlunya kita memberi perhatianlah kepada masalah rakyat dekat sini dengan rosaknya bangunan, rosak kebocoran, lift rosak dan sebagainya. Sebab itu hari ini saya cuba menyampaikan hasrat kerajaan pusat, sekiranya kita diberi peluang dan mandat pada pilihan yang akan datang, saya yakinlah kita akan cuba menyelesaikan masalah ini seberapa segera, khususnya supaya bagi kemudahan yang terbaik kepada masyarakat.